Pusat pemberian vaksin industri PPV IN bagi sektor pengangkutan udara beroperasi di KLIA bermula semalam. Wartawan Marlia Muhammad ada laporannya. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, Khairi Jamaluddin berkata, PPV ini akan memberi vaksin kepada 22,243 petugas barisan hadapan sektor penerbangan dengan kapasiti 1,000 dos sehari. Dan ia bakal diperluas ke lapangan terbang lain di seluruh negara secara berperingkat. Ini merupakan satu sektor yang penting yang masih lagi beroperasi sewaktu kawalan pergerakan, di mana walaupun ada pengurangan dari segi penerbangan daripada lapangan-lapangan terbang di Malaysia, namun demikian sektor aviation masih lagi beroperasi. Dan untuk kita melindungi kaki tangan yang terlibat dalam sektor yang penting ini, CITF telah putuskan untuk mengutamakan sektor udara dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan di bawah industri perlu. Khairi bercakap kepada media selepas melawat PPV IN di KLIA. Beliau turut memaklumkan lebih banyak PPV IN akan dibuka di seluruh negara bagi memastikan semua pekerja sektor industri divaksin. Jumlah keseluruhan vaksin yang akan diagihkan kepada sektor industri akan ditentukan dalam tempoh terdekat. Dalam bulan Julai, CITF telah meluluskan untuk minggu pertama ini sebanyak 27 PPV industri dan kita telah menerima cadangan pembukaan tambahan PPV industri daripada beberapa kementerian yang lain. Buat masa ini, kementerian-kementerian yang terlibat dalam program pemberian vaksin kepada sektor ekonomi adalah MITI, Kementerian Kerja Raya dan juga Kementerian Pengangkutan. Kini kita juga dimaklumkan bahawa Kementerian Peladangan ataupun MPIC dan KPDN-HCP. Sementara itu, penerima vaksin dari sektor industri lega, proses pemberian vaksin untuk mereka dipercepat melalui pembukaan PPV IN. Kalau yang macam ni dia ni untuk baguslah untuk semua sebab dia macam lebih cepat sikitlah daripada tunggu lama-lama tu. Lama jugaklah tunggu sebab sebelum ni saya pregnant ni baru ambil first dose. Selepas ambil itu vaksin, saya boleh cakap adalah saya rasa okey lah, sudah macam secure lah, betul-betul secure sini. Kira vaksin itu AstraZeneca ke, Sinovac ke ataupun Moderna ke, okay. Sebelum you ada, you punya itu risiko sudah tinggi. Selepas you ada, you boleh hati lepas sikit. Program pemberian vaksin industri PPV IN di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur ini adalah khas untuk sektor pengangkutan udara. Dibuka untuk memudahkan serta mempercepatkan proses pemberian vaksin kepada lebih 20,000 pekerja sektor penerbangan dan berkaitan. Ia mula dibuka semalam dan dijangka beroperasi sehingga 24 September ini bertempat di Anjung Tinjau, Terminal 1 KLIA bermula 8 pagi hingga 6 petang, Isnin hingga Jumaat. Malia Muhammad, Berita RTM.